Hari ketiga Perhimpunan Agung Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Sarawak dijangka menangguhkan majlisnya petang tadi. Seramai 16 daripada 22 calon yang bertanding bagi pemilihan ahli majlis tertinggi sayap Bumiputera Parti Pesaka Bumiputera Bersatu dipilih selepas proses pembuangan undi dilakukan pada Sabtu. Antara mereka yang terpilih adalah Dr. Hazlan Hibni, Muhammad Razi Sitam, Dato' Abdullah Saidol, Insinyur Aidil Lariwu, Fazruddin Abdul Rahman, Syafi'i Ahmad, Razaili Gapur, Aula Driss, Insinyur Yusuf Abdul Wahab, Dato' Dr. Juanda Jaya, Muhammad Duri, Awangku Jenal Abidin Dato' Pangeran Jawa, Dato' Haidar Khan Asgar Khan, Muhammad Kamaluddin Muhammad Effendi, Muhammad Sardon Zainal, dan Said Hamzah Dato' Wan Hamid Idrus.